Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda kembali bersama saya Malina Manaf dalam Buletin Awani. Kita akan mulakan dengan perkembangan berikut. 13 pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Bayan Lepas di Pulau Pinang sesak nafas dan batuk berterusan akibat terhidu gas iodin. Kejadian berlaku ketika pelajar berkenaan sedang menjalankan uji kaji ke atas bahan tersebut. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Pulau Pinang, Sa'dun Mokhtar memaklumkan berlaku tindak balas pengeluapan ketika iodin berkenaan dipanaskan. Akibat kurang pengudaraan dalam makmal, 20 orang pelajar mengalami sesak nafas dan batuk berterusan. Kesemua pelajar berkenaan diberi pengawasan dan bantuan oksigen oleh pasukan perubatan di tempat kejadian. Seorang daripada mangsa dibawa ke Hospital Pulau Pinang untuk terima rawatan lanjut, manakala mangsa lain dilaporkan stabil.